muda lah ni. Kan baru nak kahwin. Opah ni dah nak masuk 70 umur. 70? Nampak macam 50-an je. Ada rahsia dia tau. Oh, kalau macam tu saya nak belajarlah ilmu untuk sentiasa nampak muda. Tak ada ilmu apa pun. Opah makan jamu. Jamu buat sendiri. Jamu? Ha, jamu. Tak apa, kalau awak nak belajar pakai jamu nanti, awak tanyalah opah. Sekarang ni kita bincang pasal gambar pre-wedding opah. Boleh? Ni opah. Alah sweetnya gambar opah dengan Abang Akram. Opah, kita tengok gambar ni. Abang Akram nampak macho eh. Opah macam tak percaya dalam gambar ni opah. Macam orang lain je. Opah lah ni. Opah, bila Ariel tengok dah lama kan, opah lagi cantik daripada artis-artis kita. Ni Lofa, Mira Fiza, Jana Nik, semua dah tinggal belakang. Opah lagi cantik. Ariel, kalau nak ngumpet ngatur opah pun agak-agak sikit. Buat kad jemputan. Aku ni ikut kainah dia je. Ya Allah, Mak. Kalau betul Mak nak kahwin pun, tak payahlah nak jaja gambar-gambar ni. Malu kami, Mak. Nanti semua orang bercakap. Tak payah nanti-nanti, Kak. Ini pun dah ramai orang bercakap. Ni, gambar ni. Kalau orang lain tengok, mau tujuh keturunan jadi bahan cerita. Malu saya, Mak. Oh, malu. Oh, kalau macam tu nanti korang berdua tak payahlah datang majlis aku tu, ya? Yeah?